Puan-puan, saya kat mana ni? Saya kat terlepas. Puan, terlepas. Selalu dia macam alat-alat. Selalu dia alat-alat je kan. Kalau benda ni, saja musik kat Ida. Dia lapis lagi. Terima kasih, Dik. Masuk tangan tak boleh, Dik? Ha? Ya, masuk tangan. Minum dah pedas. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Gung Cameron. Kelakor lah Puan Jah ni. Mana? Agaknya dengar kan saya dah sampai pun. Kata tadi. Besarlah. Oh besar. Oh besar. Dari hantu. Kocek-kocek. Buat manicure tahu. Kita jumpa dengan polis kan. Memang berhajat dah ni. Oh ya. Zaman mana-mana. Saya pokok lah kuih. Terus tekan, terus tekan. Warna apa tu hijau? Wow. Soft. Green. Thank you so much. Masya Allah. Ada batu-batu eh? Tak ada. Masya Allah. Alah. Okay, 1, 2, 3. Okay, buka. Wangi malam ni datang. Wangi. Bye. Walau mau tagging tak lepas.